Sudah ni tu nak kisah mana tu? Muka siapa tu? Tercia, efana jauh tu je. Siapa ish? Siapa pun lah pun. So tiga mana tu? Muka siapa tu? Tiga mana tu? Muka siapa? Tu dia nanti siapa ni? Mana owner ni fundamina nama ni kapten ni security am sabun. Si satu orang tu. Iya, awak nak kita mana fundamina? Tercia biasa mereka kamu tu dalam di security. Maka pelajar atau oleh lu juga. Te awan na suan ni afian, uang tu betul flu ni afian ni mesti fart tu. Evan mesti tunggu. Evan betul mau. Evan tunggu. Evan tunggu. Te awan na. Jangan te awan na. Jawab tak positif. Aranar nanti firan nanti sih. Milulasa. Arman disiplin. Si main cakrawen tiada cara sini ni ni tu natun. Bagai nanti firan tu cara dia akur danori cara izan. Belum. Azaban laza macam macam nak bar politik yang macam ni kela. Na anu diskur kritik ya, PW kritik fturan. Na aku anu provokasi orang kan belajar tu, easy mana provokasi orang tak cipenan je. Sa dimutafit am ni kongres sa, weh sistem. Nah, ayah kat ini tujuan ni tim futsal ni sekongres sama kami semua jadi.